Betul ke budak ni bagi aku location ni? Macam je. Mana lah Baron ni? Kata dah sampai. Baron! Sini rumah, bukan situ. Oh, kau yang kau laku tadi? Ya, tukar cermin kereta Mustang. Bang, lain macam smart Biasa lah bang. Ni cermin kau bang. Wish. Ngam mana Bang, kau bukan yang jual baju JTT? Betul bang, saya lah owner dia. Oh, kau owner yang jual baju JTT? Betul. Patutlah smart dia baju kau. Biasa, orang tengok tuan lah. Ni yang kereta Okey bang, macam ni bang. Abang dah sampai tempat saya ni bang. Abang tak boleh pakai macam ni bang. Abang kena pakai baju brand saya bang. Ya ke? Ni abang buka baju abang kena pakai baju ni. Kau punya pasal lah bro, kau support aku cermin. Aku tukar cermin kereta kau, aku pakai baju kau JTT ni brand kau, boleh? Boleh? Baik Kau bagi aku masa 1 jam siap bro, boleh? Baik, boleh. Baik. Okey bang, kita tengok macam mana hasil kerja abang Gong angkat seorang. Cantik kan? Cantik, tak ada leleh-leleh tu. Macam ori. Cun-cun ini semua. betul true lah. Betul. Lawa-lawa. Memang orang kata recommended lah. Recommended. Siapa nak boleh cari Abang Ron. Memang terbaik lah geng. Saya pun jumpa Abang Ron pun dekat TikTok. So good luck lah untuk korang yang mana ada masalah problem pasal cermin, contact Abang Ron. Thank you geng. Baik. Pagi. Bang, kau punya cermin dah siap bang. Tadi aku dah tunjuk kau pasang cun-cun bang. Walaupun angkat cermin seorang bang. Itu mah abang steady bang. Detailing memang cantik. So, puas hati Puas hati alhamdulillah. Aku nak balik dulu bang. Okey baik. Bang, balik juga. Ni cermin siapa nak buang? Bang, bukan apa bang. Aku happy bang dapat baju baru bang. Faham. Tapi cermin ni. Baik. Aku balik bang. Terima kasih bang Sama. Guys. Kaki separing. Mari lai, muatai.